boleh kunci ke kursi? Bagi Boleh tak lah. boleh pusing. Tak boleh. Dia kunci dengan kaki pun. Kunci dengan kaki. Ha. Assalamualaikum everybody. Selamat datang pada League of Borak kita untuk episod yang kedua. Hari ni kita ada dengan siapa nama? Tak tahulah. Tak kenal siapa. Lupa lah nama saya. Pasal ada dua nama. Nama kau Jeff ke ataupun apa ke Viper X? Viper X. Pasal aku takut nanti kat game-game lain pun semua stalk kau. Panggil aku Jeffrey je lah. Yeay, kita dengan Jeffrey hari ni. So dia boleh katakan orang yang besar di dalam e-sports. Saya budak kecil je. Cik je. Humble humble. Humble Jeffrey. Humble Jeffrey. Pasal dalam office aku tak rasa macam tu. So pasal aku nak bawa Jeff masuk pasal dia orang macam cakap orang yang penting juga di dalam apa tu community dalam league e-sports ni. Minggu lepas aku dah tanya kat dalam video dan ada banyak jawapan. Tapi aku pilih dua je pasal yang lain banyak yang kutuk-kutuk. So aku tak boleh nak tunjuk sangat. Dan aku nak tanya kau rasa lambat ke e-sports Malaysia ni? Untuk e-sports Malaysia. Isu Kita sedang growing lah. Ya. Sebab kalau kita mau bandingkan dengan NA, sekarang kita macam 5 tahun belakang. Tapi 5 tahun cepat je lah. Ya, kita macam nak catch up dengan dorang still boleh lah. Saya rasa boleh. Especially kalau kita tengok NA 3-4 tahun dulu, masa season 2, season 1. Sekarang kita like similar macam mereka dulu lah. Just nak kena naikkan lagi sikit. Ya, kena sikit lagi lah. Sikit je lagi lah, cukup sikit je lagi. Yeah, that's why aku macam nak borak dengan kau lebih sikit. Apa pun Liga Borak Okay. Just tak ada tarik je nak berak. Berak nak borak. Nanti tadi boleh dapat teh tarik sini lah. Tarik boleh guna. Apa sponsor teh tarik? Dan pasal aku nak cakap masa kau mula-mula start dulu dengan sekarang, kau rasa community dalam e-sports ni semakin positif ke semakin negatif ke ataupun just tak gerak langsung? Kalau kamu bandingkan numbers lah, berapa orang yang cakap tentang e-sports, yang discuss benda-benda yang berkaitan dengan e-sports, itu memang sudah increase. Kita boleh nampak banyak group yang bercakap tentang e-sports lah, benda macam ni dan support pro team kita, Kuala Lumpur Hunters. Jadi kalau kita mau bandingkan community, memang ada yang semakin baik lah. Tapi a bit slow. Kalau mau kata berapa cepat, actually dia sangat lambat. Tak cukup laju tak cukup cepat. Dan pasal aku selalu nampak dalam, tak kisahlah dalam group League of Legends ke atau grup-grup game-game lain dia, suka sangat dia orang comparekan game ni dengan game ni. Aku rasa macam kalau contoh dia orang nak buat macam tu, better dia orang fokus kat satu, lepas tu naikkan satu game tu. Ya, sebab tu banyak orang cakap dengan saya lah, you main game apa? Lepas tu saya cakap League of Legends. Ya. Then straight je Dota 2 keluar. ada game semua pun keluar. Tapi masalahnya kita di sini untuk build e-sports. Yeah. See, we are here to build e-sports. So kita tak mau bandingkan apa game yang paling bagus. Kita mau build the whole scene as a whole, you see. Yalah, That's why e-sports Malaysia, you nampak mereka bukan saja ada Dota, ada ini, ada tu. Banyak game yang ada dalam tu lah. Dan sekarang kita dah nampak kat Astro pun dah mula dah fokus kat e-sports, tapi TV yang dah cakap mainstream ke, TV3 ke, Local TV. Local TV dia masih lagi tak ada fokus kat e-sports dan itulah yang macam utama impian kan, the dream ni nanti TV3 ada e-sports. Ya, boleh katalah. Tapi kalau kita Susah mau lah. bandingkan dengan like negara lain, actually Malaysia sudah sangat maju lah. Saya buat master saya. So saya ada buat research tentang e-sports lah, kerana thesis saya memang mau buat berkaitan dengan e-sports. So masa saya buat research, saya nampak macam Malaysia kita ada ESM. Kita ada local TV yang sponsor e-sports. And then kita ada pro teams macam Fnatic Dota, Kuala Lumpur Hunters Malaysia. Actually kalau kita mau bandingkan dengan tempat lain, kita sudah sangat maju. Tapi the problem now is kita tak ada community yang datang untuk support this kind of team. Kita ada full time players macam Fnatic, full time players macam Campfish. Tapi kalau mau kata support yang ada diberikan kepada mereka, tak banyak lah. Dan speaking of the research yang kau buat sebelum ni kau ada kasih aku satu video yang masa aku balik kampung tu, aku tengok video tu.
It's really inspiring. Rasanya boleh tak saya akan letak video link tu kat dalam description. Nanti kalau korang nak tengoklah, tapi dia 1 jam setengah 1 jam lebih. Video yang mana tu? Alah, video yang the creator of esports dia cakap this is where it come from, daripada yang football scene. Riot Game je. Ya, ada Riot Game. Mana ada 1 jam lebih. Aku rasa macam 1 jam dengar. 40 minit je. Nak sama lah tu. Different lah. Okay. 1 jam lebih. So kau ada sikit-sikit yang kau nak bagi macam TLDR, pasal kita tahu sebagai orang Melayu ataupun orang Malaysia, kita malas nak dengar panjang-panjang. Tak boleh malas macam tu tau. Okay. Tapi TLDR memang kalau mau build esports, you need the players, you need the community, you need the publisher. Yang semua orang ni kena bekerjasama lah. Yeah. Because everyone have a role to play. Kalau orang tak mau give, asyik-asyik nak ambil je, then it's very hard to grow esports. Itulah, aku pun rasa, aku tengok video tu pun aku rasa macam kena balik kat diri sendiri. Ya, sebab kalau kamu tengok Riot, masa Riot mau build esports di NA, what they do is mereka pay dia punya players. Tapi at the same time players pun kena lah, like kata saya mau buat juga. Saya mau main untuk esports and I commit masuk dalam. Dan the only reason kenapa mereka boleh buat begitu ialah sebab ada spectator dan community yang willing untuk tengok esports, willing to support dia punya players. So itu memang satu ekosistem lah. Kalau ada satu tempat yang tidak grow, it doesn't grow, then banyak akan di-affect, akan kacau. Ya, kita nampak pun, aku pun sendiri nampak masa dalam live streaming kita, kebanyakan orang we're back. Yeah, finally. Yeah. Jangan salahkan aku, bukan aku yang buat, kau lah. Okay. Kalau korang boleh tengok masa kat atas ni, tak tahu nampak tak nampak, kita ambil masa 15 minit untuk nak settingkan balik benda ni, last guna laptop. Aku lupa nak panggil kau apa, Jeff. Bagi Jeff untuk Saya pun forget lah. Tak apa. Tak lah, pasal kau ada 2 nama, janganlah merajuk. Tak apa. Cuba ke sini sikit, aku rasa cantik sikit. Ke sini sikit. Mau nampak muka handsome. Payahlah, memang tu. Tengok muka dia. Kita tengah borak lah. Borak lah. So kita borak lah. Aku tak tahu time kita berapa lama dah sekarang. So tadi aku nak cakap balik, kita cerita pasal community segala dengan community kat Malaysia. Tapi aku nampak macam, kalau pasal aku shortcast, kau pun handle stream juga. Just tengok orang tengok apa segala komen kan. Ya, saya tengok orang handle stream. Saya komen masa orang buat stream. Kau macam boss kat belakang. Saya kacau-kacau je lah. Kacau, okay. Tanya soalan pelik-pelik tu lah. Job descriptive kau cakap kacau-kacau. Kacau-kacau during stream. Kacau during stream. Dan kita selalu nampak yang, kalau contoh dia, kita ada English Shortcaster kat Malaysia pun ada English Shortcaster. Lepas tu kalau macam orang pergi ke website tu cakap, apa benda English ni, better aku pergi ke NALCS. Rasa macam better kau tengok Malaysia punya, bukan ada sekadar kau support yang Malaysia punya shortcast ataupun show, tapi kau kasih sedikit macam statement nak tunjukkan ada orang tengok game kat Malaysia ni. Aku selalu sangat nampak kalau macam orang tengok shortcast aku kan, cakap okay, alasan dia orang pasal tak faham bahasa Melayu. Good, kita ada bahasa Inggeris. Yang ni ada bahasa Inggeris, dia macam aku tak faham Inggeris yang dia orang cakap. Pergi ke NA. Saya rasa bukannya tak faham lah. Like kita punya culture, kita sanjung orang yang like out of Malaysia. Oh, itu sebenarnya aku setuju sangat. In fact, kalau kamu tengok football lah, kita tengok BPL, kita tengok UEFA, Champions League ke, Bundesliga ke, apa pun boleh. Tapi kalau mau cakap untuk support Harimau Malaya, habis. Oh gosh. So saya rasa this is something dalam culture kita, where kita hanya support orang yang kita sanjungi di luar negara, dan kita tak mau tengok dalam. Tapi banyak orang don't realise lah that kalau kita punya local broadcast tak dapat any viewership, attention ke viewership, tak dapat attention, tak dapat views. Sebenarnya susah untuk mau grow industri ni lah. Itulah. Especially kalau say TLC finals, the upcoming TLC finals, kalau kita dapat 200 views, bestnya. Tapi tak cukup lah. Sebenarnya 200 views bukannya banyak sangat. Kalau kamu tengok NALCS, kita ada 20,000 views, 30,000 masa views. rehat pun, masa tak ada apa-apa, 1,000 view. Yeah. So kalau kita mau compare,
kalau investors mau datang untuk support e-sports, mereka akan support NALCS. Mana ada orang mau support kita punya local coverage. Itulah. Kalau orang mau tulis write up atau cover story for e-sports, mereka akan tengok mana views yang paling tinggi, dan mereka akan invest dalam. Tapi kalau kita tengok kita punya sendirinya, habis lah. So everything starts from below. Kalau kita mau build itu scene, kita mau e-sports grow di Malaysia, aku rasa like kita kena lah start dengan from the rock bottom. Ya, aku pun sekarang selepas aku dah jadi shortcaster segala, aku dah nampak macam mana e-sports kat Malaysia ni. Aku buka stream tu sekadar nak ada je. Jadi macam background music kalau main game kan. Pasal kat rumah kanan buka YouTube, kiri main game. So macam aku buka stream, walaupun aku dah tengok, aku just buka nak dengar balik, dan aku main game lah. So aku rasa macam kalau korang yang pakai broadband, aku faham lah. Pasal takut kuota habis. Buka 144 quality. Pasal video kebanyakan kena nak dengar audio dia, bukan nak tengok video. Guna handphone, guna audio je. Twitch ada function audio kan? Yes, mobile audio only tu. Tu pun boleh lah. Aku tak boleh cuba lagi pasal Twitch teruk sangat kat Malaysia. Malaysia Twitch tak boleh Malaysia lah. That's why kita stream kat YouTube, Facebook. Betul lah. Bukan Twitch lah. So F Twitch. But we love Twitch. Twitch is where we get all our sauce. Dia tak ada sponsor kita tak ada sponsor apa-apa lagi. Aku baru perasan nama kita dekat sini. Aku tadi nampak atas je, aku tak nampak kat bawah. Yang tulis ni dibuatkan oleh kita punya producer kat belakang sana. Producer hebat sana. Producer. Yay. Okay. Dia punya ye tu kan. Let's move on. So aku nak baca sikit komen daripada episod lepas yang aku tanya tu kan. Producer, minta tolong. My phone. Aku malas nak gerak. Okay. Nampak tak payah aku pun. Tak nampak producernya muka lah tu. Dia tak nak masuk. Aku nak sangat. Aku hodoh gila. Tak apalah. 2 minggu lagi dia datang. Aku nak paksa dia masuk dalam schedule. 2 minggu lagi. Aku takut dia datang kerja buat topping. Untuk podcast ni. Ada di lukis yang chat tu. So, kan aku nak suruh producer baca. Tak apalah. Jahat pula. So sekarang ni aku nak baca sikit satu komen dia lepas daripada Faiz Pink. Dia suka pink kot. Dia cakap, e-sport kat Malaysia is a little bit too late than e-sports around the world in getting the new team to participate in TLC. By the way, KLH is one of the way to their way to the top, but we need more teams to reach the TLC area. It's not that easy to climb to the finals, just like you climb rank in league. I don't know about that pasal aku tak pernah naik masuk rank lagi. Need support from your teammates. This is my opinion. By the way, I suck at English. Okay, kita abaikan je. So, macam kau cakap juga yang tadi pasal semua tim-tim yang kena support Malaysian team segala. Dan aku rasa aku nak cakap sikit yang orang-orang lain yang ada dalam TLC, siapa yang nak lawan dengan KLH rasanya. Aku rasa diorang masih ada peluang lagi untuk nak kalahkan KLH. Aku tak nak sampai orang KLH ego tu muka dia macam no, KLH paling bagus sekarang ni. Okay. Oh no. Well, I mean dalam competition memang ada menang yang kalah lah. Yeah, ada yang menang, itu ada yang confirm kalah. lah. Tapi kalau kamu tengok TLC semi-finals yang KLH versus Westic, Westic memang ada menang satu game lah. Yeah. So kalau mau kata KLH tak boleh kalah, technically it's not true lah. Yeah. But then SKT pun ada kalah juga. tapi kenalah put effort. Yeah. But the problem with Malaysian is kita semua mau menang, kita semua mau get to the top, want to be the best, tapi effort tu not there. Kalau ada effort pun, effort tu at the wrong thing. So like macam masa saya masuk KLH kan, KLH memang sudah ada 2 tahun, tapi mereka sangat slow lah, mereka tak boleh menang stuff like that. So asyik-asyik kalau mereka masuk international tournament mereka akan kalah. Even dalam TLC pun aku rasa like They were struggling juga. year 1 dia pun ada kalah sikit here and there. So saya conclude lah, bukannya hard work, Mute your mics. bukannya hard work tau. Sebab no matter how hard you work, you need to work smart. You need to work the right way. You need to train the right way. You need to like learn the game the right way.
So macam tu lah saya rasa problem kita punya players lah. Dan rasanya kalau lagi satu cepat give up. Ya. Kadang-kadang ramai orang dia kalah 1-2 match, dia tak tengok positif. Dia just cakap okay tak nak main dah. Ya. Saya rasa banyak team yang scream kalau masa mereka scream. Kalah je mereka argue lawan. Belum lawan opponent lagi. Sudah lawan dengan team. Aduh. KLH selalu kata macam tu lah. KLH team fight bagus hingga dalam team pun lawan. So you team fight lah. You So fight in the 1v1 dengan dalam team. Yeah. So saya rasa kalau kita mau improve in terms of team, teams needs to be mature lah. Mereka perlu think the bigger picture. Tak boleh lah sebab kecil-kecil masalah je tak mau main lagi. Dan kalau contohnya dia menang dalam satu team, tak boleh nak ego sangat bukan. Dia kena cakap ada lagi orang yang kat luar sana boleh kalahkan aku, so aku better improvekan diri sendiri. So kita bagi ke komen macam aku cakap, aku pilih 2 je komen, pasal yang lain semua dia banyak yang mencarut sikit. Throw sama you lah. So aku macam nak pilih yang bagus-bagus kan, tapi dia macam dia tak boleh baca. Dia pun tak boleh. Kau nak baca tak? Pasal ni masih bahasa Melayu, aku nak kau baca. Tak faham lah. Saya budak. Tapi nak translate bahasa Cina, bahasa Tamil boleh lah. Tamil kau boleh ke? Tak boleh. Aku macam seriously kau boleh Tamil? Boleh lah. So ni daripada Panic Pepperoni. Dia takut nak kena bunuh kot, so dia panik sikit. Panic makan pepperoni. Terjumpa pepperoni. Pizza pepperoni lah. Oh sedap ni pizza. Okay, off track pula. Aku tak rasa kita terlambat pun dalam society e-sports. In besides country kita tak well known macam country lain. Oh ni rojak ni best. Ramai je player e-sports kat Malaysia terkenal dah jadi seperti yang Dota 2 player, Mushi, one of Dota player well known around there yang potential untuk jadi pro player kat Malaysia. But maybe diorang belum revealkan diri diorang lah. So untuk tolong bahasa susah sangat. So untuk tolong diorang revealkan bakat diorang itu, kita kenalah support e-sports sendiri. Jadi bukan hanya support e-sports sendiri lah, kena support e-sports lain juga. Ya, dia kena. Komen ni bagus, tapi aku rasa yang kita kena tambah lagi sikit, iaitu kita kena untuk kita pergi kenal pada pro player, kita kena kenalkan game tu juga. Takkanlah tiba-tiba kau kenal pro player tapi tak kenal game. Dan untuk aku macam ayah aku sekarang dah tengok channel EGG tu, channel yang ni tu. Pasal dia nak cakap anak aku kerja macam ni, so dia nak faham juga. Bapa saya tahu Pokemon Go je lah. Semua pun Pokemon Go. Aduh, tak release kat Malaysia lagi. Boleh lah, boleh main. Rest in peace. Kau lah punca dia. Saya tak main, okay? Saya busy dengan KLH. Cakap je. So macam tu lah, kalau kita nak naikkan kita punya pro player, naikkan dia punya game, tapi macam mana pun semua mesti kena publicity lah sebenarnya kita. Semua kena ada cara untuk kita promotekan dan kita tengok dia punya content. Sebenarnya saya rasa kena ada balance lah. Macam pro players atau amateur players yang mau masuk itu pro scene, dia pun kena keluarkan content lah. Kalau kamu tengok Ozra Vaki dari KLH, dia sudah mula buat video montage dah banyak video dia buat. So dia mula stream games and stuff like that. So pro players kena lah buat macam tu, so that orang boleh tahu ada lah kewujudan orang ini. Ya, nanti tolong beritahu Ozra Vaki mikrofon dia tolong betulkan sikit. Aku pecah telinga aku dengar dia pada stream. Purposely lah. It's called calculated. Or plan. So saya rasa it's all two ways lah. Kalau content creator create content, kalau pro players create content, kita sebagai community mestilah pergi support lah sikit. Ya, sebab kalau community tengok content creator senang mau dapat sponsors, senang mau like create more content lah, ada motivasi lah. Kalau tidak susah sikit lah. Dia dapat apa tu, kalau untuk aku dapat 100 dah yay. Tapi kalau untuk orang macam pro player dapat 1k view je, rasa macam alamak, macam mana orang sponsor nak tarik. Kalau kamu tengok kan Vaki punya views, bukan view lah, like concurrent viewer. Kalau dia stream dia dapat mungkin 40 lebih untuk Facebook live stream. Actually that's quite good. Numbers tu okay, not bad. Tapi kalau kamu mau bandingkan dengan orang lain, tak boleh lah. Tak boleh lah. And Facebook live bukan Twitch tau. Twitch bayar you according to views. Ya. Kalau dapat Facebook macam mana dia buat duit? Rasanya Facebook tak ada lagi. Facebook tak ada lagi. Facebook belum lagi. Jadi kalau kamu
tengok kan kalau Becky live stream kat Facebook itu memang untuk community saja. Dia tak, he won't earn anything. Just tapi for fun, tapi just kalau dia for mau earn, actually dia boleh pergi Twitch. Tapi Ataupun kenapa YouTube. dia datang Facebook? Ha. Dia datang Facebook sebab kita tahu ada orang di sini yang mau tengok and it's easier to reach out. So for pro players, kita sudah like take one step back for you guys. And the players will need the support dari community lah. Yeah. So far, yeah, something like that lah. So hopefully lepas ni kita akan boleh supportkan lebih dan kita boleh macam tengok fokuskan pula dengan yang Malaysian scene. Tapi sekarang sebenarnya sudah jadi baik lah. Actually 2 years ago masa saya pergi TLC kat KLCC masa tu, ada satu soalan dari MC dia tanya, who is the mid laner of Kuala Lumpur Hunters? Orang yang naik stage tu tak tahu siapa itu mid laner dari Kuala Lumpur Hunters. Masa tu lah saya realise like players kita memang tak ada nama punya. Tak ada orang tahu. So it's very heart crushing. Aku boleh bayangkan. Tapi masa tu saya bukan KLH manager lah, so tak apalah. Tak kisahlah. Aku tahu episod ni macam kita serius sikit nak borak pasal benda ni boleh katakan benda yang serius juga, benda yang penting juga. Kuala Lumpur Hunters pro team lah, so kita kena pro sikit lah. Ya Allah, cik bakul je. Tapi kena gunting rambut dah tu. Tak payahlah gunting. Okey dah rambut ni, biar tutup terus muka. Lagi bagus. Okay. Yes, dapat. Kita boleh tutup mic, tutup webcam, saya tumbuk je satu kali, lepas tu kita start. Tak, aku keluar tingkap dulu. Okay, boleh juga. Boleh juga. So tak apalah, itu episod kita untuk kali ni. Hopefully minggu depan nak cari orang lain pula. Tapi soalan aku untuk minggu depan simple je. Tadi ada cakap pasal live streaming kat YouTube, kat Facebook. Korang rasa apa pandangan korang dengan streaming ataupun video content untuk League of Legends kat Malaysia? Cukup ke? Tak cukup ke? Quality, itu yang soalan aku. Betul-betul lah korang jawab. Quality untuk video League of Legends kat Malaysia. Masa BM stream, Lim punya shortcast bagus ke tak? Tak bagus aku tahu. Kena tanya. Kena tanya. Aku punya shortcast okey ke tak? Admax punya ke Ikuto punya ke, tak kisahlah semua orang. Kau ada shortcast ke? Tak ada. That's why tak tanya. So korang boleh beritahu komen kat bawah. Jangan letak benda yang kasar-kasar sangat pasal aku tak akan pilih korang punya. So kau letak komen kat Facebook ke, tapi aku lagi suka kalau buat kat YouTube, senang sikit untuk aku pilih. So itu je lah kot. Okay. Bye.